Tahap keselamatan untuk sambutan Hari Kebangsaan 31 Ogos ini di Ibu Negara termasuk di Dataran Merdeka akan diperketat. Pengarah Keselamatan Dalam Negeri dan Keteteraman Awam KDNKA Datuk Seri Muhammad Sabtu Osman berkata langkah itu bagi memastikan tiada sebarang kejadian yang tidak diingini berlaku. Selain membuat pemantauan dan mendapatkan maklumat, pihaknya juga akan memberi fokus kepada tempat-tempat tumpuan ramai termasuk pusat hiburan dan Dewan Parlimen. Ada perancangan-perancangan untuk ada demonstrasi apa semua. Setakat ini kita tidak ada lagi, tidak dapat maklumat untuk threat untuk nak buat apa ni, ancaman-ancaman pengumuman apa, so we don't have, okay, setakat ini tidak ada. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena lawatan kerjanya di unit 69 komando di Markas Brigade Utara Pasukan Gerakan Am PGA Ulu Kinta, dan ini merupakan lawatan rasmi pertama beliau selepas dilantik sebagai pengarah KDNKA bulan Mei lalu. Pada majlis itu, beliau turut berkesempatan menyematkan sayap kepada dua pegawai dan 29 anggota yang menjalani kursus asas taktikal payung terjun Ciri 1 2016.